الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده Ya Rabbana lakal hamdu walakasyukru Kama yang bagi lijalali wajhika wa azimi sultanik. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Engkau ampunilah dosa-dosa kami Engkau rahmatilah diri kami, keluarga kami dan negara kami Engkau lindungilah hamba-Mu, hambamu yang kredit ini daripada segala musibah Engkau jauhilah diri kami daripada penyakit yang berbahaya Dan wabak yang mengancam jawa engkau hindarilah kami daripada balak yang berat dan takdir yang buruk. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, engkau berilah kekuatan, kecekalan dan kesabaran kepada kami untuk menghadapi dugaanmu yang berat ini. Engkau tiupkanlah ketenangan dalam jiwa kami. Sesungguhnya setiap dugaan yang engkau turunkan kepada kami, Ya Allah, tiadalah ia melainkan untuk meningkatkan ketakwaan dan keimanan kami kepadamu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Syafi, engkau berilah kesembuhan kepada saudara-saudara kami yang dijangkiti wabak corona virus. Walau di mana saja mereka berada, sesungguhnya tiada penyakit yang tidak dapat engkau sembuhkan. Ya Allah, tiada mara bahaya yang tidak dapat engkau jauhinya dari kami, Ya Allah. Kami bermohon kepadamu, Ya Allah, lindungilah kami, selamatkanlah kami, sejahteralahkanlah kami. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfirana wa tarhamna lalakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina azabandar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Amin. Amin Ya Rabbal Alamin. Terima kasih yang amat berhormat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang memimpin bacaan doa. Kita sama-sama uh, aminkan. Moga-moga uh, doa tersebut diangkat dan akhirnya kita semua dapat berada dalam keadaan kembali sihat seperti sedia kala, seperti sebelum ini. Assalamualaikum semua. Apa khabar rakyat Malaysia? Terima kasih kepada anda yang terus bersama kami di saluran berita RTM dan juga saluran TV1. Bicara naratif, uh, kami tampilkan uh, saban malam sebenarnya uh, pelbagai uh, kementerian, uh, juga ramai menteri-menteri, tetamu-tetamu yang telah kita dibawakan demi memberikan pendidikan ilmu fokus terhadap apa yang berlaku dalam negara terkait dengan COVID-19 yang berlaku kini. Dan pada malam ini, tumpuan kita adalah dari sudut keselamatan cyber. Ini merupakan satu perkara yang sangat serius kerana kalau anda dengarkan antara intipati sidang media yang telah pun dilaksanakan oleh banyak pihak sebenarnya turut dinyatakan tentang perkembangan berita palsu. Ini juga satu perkara yang sangat serius kerana akhirnya kalau kita tak tangani dengan secara berhemah maka berita palsu ini mungkin akan menyebabkan situasi panik dalam kalangan masyarakat. Itu berita palsu. Satu lagi tentang ancaman keselamatan cyber. Skema-skema yang muncul bagai cendawan tumbuh yang cuba mengambil kesempatan peluang di atas keterbukaan uh, pakej rangsangan ekonomi yang telah pun diumumkan. Ini sangat penting untuk rakyat kita semua tahu dan juga faham bagaimana untuk kita atasi kerana kita tidak mahu terjebak dalam kategori jenayah cyber ini. Jadi malam ini insya-Allah kita akan bersama dengan seorang Tamu dari pihak Cyber Security Malaysia. Banyak data, banyak perkara penting yang akan diterangkan nanti. Jadi saya mohon tuan-tuan dan perempuan yang berada di rumah terus dia bersama kami untuk dengarkan bagaimana untuk sama-sama kita atasi tentang isu keselamatan cyber. Pada masa ini, My Salam menyediakan manfaat kepada golongan B40 yang dimasukkan ke hospital kerana jangkitan COVID-19. Pesakit boleh menuntut bayaran penggantian pendapatan sebanyak RM50 sehari untuk tempoh maksimum 14 hari. Sebagai tambahan kepada inisiatif ini, sukacita cita saya mengumumkan kerajaan bersetuju untuk memanjangkan manfaat ini kepada golongan B40 yang di Kita uh, sentiasa mendengar uh, uh, suara hati rakyat, denyutan uh, nadi rakyat ini sentiasa kita dengar. Jadi saya nak beri keyakinan kepada rakyat, rakyat bahawa uh, memang kita uh, sentiasa mendengar uh, uh, suara hati rakyat, denyutan uh, nadi rakyat ini sentiasa kita dengar uh, kerana uh, boleh dikatakan uh, sepanjang masa uh, dan pada hari Ahad lalu kita di uh, apa saya telah menubuhkan ataupun wujudkan satu uh, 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 platform khusus ya uh, iaitu uh, uh, laman web ePU untuk bolehkan kita mendapat uh, feedback daripada masyarakat. Lebih 1,900 malam balas lah kita terima. Ada berkaitan dengan gaji, berkaitan dengan EPF, berkaitan hmm. dengan pekerjaan. Jadi yang penting bagi Perdana Menteri juga majlis ini ialah uh, uh, dua perkara. Uh, yang pertama, sudah pasti ialah nyawa. Hmm. Ya. Yang kedua ialah memastikan ekonomi negara kita ini uh, dapat uh, disabilkan. Baik, kembali bersama kami dalam bicara naratif keselamatan cyber. Itu tajuk perbincangan kita pada malam ini. Saya tak nak ambil masa yang panjang sebab saya nak tetamu saya memberikan banyak input berguna kepada kita semua. Hari ini kita sangat terima kasih Datuk Teknologis Dr. Haji Amiruddin Abdul Wahab, Ketua Pegawai Eksekutif Cyber Security Malaysia bersama kita pada hari ini. Terima kasih Datuk sudah bersama kami. Sama-sama. Kesekian Sama kalinya. Jemput. Ya, Cyber Security bila kita undang saja tidak pernah berkata tidak sentiasa bersama kami. Terima kasih banyak. Datuk memimpin Cyber security Malaysia tak selak saya kurang lebih hampir 8 tahun. Banyak transisi tahun ke tahun itu ada saja cerita yang berbeza. Dan tahun ini cerita PKP ini saya rasa agak-agak uh, hebat juga dan pastinya perlu ditangani secara serius juga oleh pihak Cyber Security Malaysia. Sebelum kita nak masuk satu-satu tentang isu berita palsu, tentang jenayah cyber, bagaimana peranan cyber security mendepani PKP. Okay, terima kasih, Syaril. Uh, pertama sekali, terima kasih kerana menjemput mm. uh, saya ke studio. Uh, saya rasa disebabkan PKP ini, mm. ramai yang bekerja mm -hmm. dari rumah, ya, orang kata work from home. So. Sebab uh, bila kita ada PKP ini, kita punya pergerakan agak terhad mm -hmm. uh, dan pada masa sama kita kena duduk rumah, so. uh, mungkin mengamalkan etika kesihatan dan sebagainya. Mm -hmm. uh, jadi, ini antara kekangan-kekangan. Namun uh, kita lihat dari sudut penggunaan teknologi meningkat. Mm -hmm. Sebab bila kita bekerja dari rumah, di sinilah peranan teknologi digital meningkat. Betul. Dan, yeah, dan bila dia meningkat, uh, maka terdapat apa yang kita katakan risiko uh, ancaman cyber. Mm -hmm. yeah, Dan di sinilah peranan kami. Ya yeah, tadi this, apa Cik Syarif sebut tentang uh, di manakah peranan kami cyber security Malaysia. Uh, bila mana kita lihat uh, ramai uh, pengguna internet sama ada individu maupun uh, pekerja-pekerja syarikat. Mm -hmm menggunakan teknologi digital hmm. untuk bekerja. Hmm. Dan kita tengok juga ramai individu yang menggunakan sama untuk leisure ke, untuk untuk hal-hal uh, yang berkaitan tentang, yang menggunakan teknologi. Hmm. Uh, terdapat ancaman risiko cyber dan di sinilah Cyber security Malaysia. Kami ini sebenarnya adalah sebuah agensi hmm. uh, keselamatan cyber, technical hmm. di bawah Kementerian uh, Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Jadi kami memantau e-keselamatan nasional okay. dengan me menyediakan perkhidmatan uh, keselamatan cyber dari segi aspek technical okay. uh, Dan dalam konteks kami di semasa PKP ini uh, kami uh, apa orang kata uh, sentiasa Uh, anggota ber beroperasi secara biasa. Okay. Itu biasa sebab kita provide, anggota menyediakan essential service atau perkhidmatan kritikal mm. kepada negara. Mm. Dan kalau tengok pun di bawah Kementerian Komunikasi Multimedia pun mm. juga salah satu ahli di dalam kluster keselamatan. Mm. Ya, jadi disinilah peranan kami membantu dari segi aspek teknikal mm. dan kita beroperasi seperti biasa. Cuma ...dengan apa kata... ...staf yang minima. Hmm. Ya, terhad. Tapi apa-apa juga operasi... ...berjalan. Jadi apa-apa juga perkhidmatan... ...yang kami tawarkan... ...sebagai agensi teknikal... Baik. ...yang membantu dan mengenakan... ...isu-isu keselamatan uh, cyber... Hmm. ...terus uh, berjalan seperti biasa. Okey. Cyber 999... ...antara pusat tindak balas... ...untuk insiden keselamatan cyber. Sepanjang PKP ini... ...Cyber 999 ini berfungsi dengan... ...agak ketara ke, Datuk? Ya, yeah, ya. Yeah. Kita uh. memang uh, menerima kes... Uh, okay. ...daripada sebelum ini pun... Uh -huh. ...dan semasa PKP. Uh -huh. uh, kita terus menerima uh, apa kata laporan insiden mm. mungkin banyak lagi laporan lebih daripada online mm. uh, malah ada kes-kes yang kita lihat uh, meningkat uh, ketika uh, apa kata uh, PKP ini mm. cuma saya nak highlightkan cyber 999 ni adalah mm. sebuah uh, apa orang kata orang kata macam hotline number mm. yang mana kalau sesiapa pengguna internet sama ada individu maupun uh, pekerja syarikat ke uh, public uh, apa masyarakat awam dan sebagainya mm. jika mereka mengalami uh, insiden cyber mm. mereka boleh laporkan ke pusat Cyber 999 ini mm -hmm. dan pusat Cyber 999 ini selain daripada menerima laporan kita mm -hmm. membuat uh, analisa technical ah. uh, kita juga memberi khidmat nasihat dan kita juga memberikan apa kata alert and advisory atau ancaman dan uh, apa advisory mm -hmm. uh, untuk masyarakat ya yeah, dengan uh, tips tips dan best practices di mm -hmm. dalam menangani isu-isu dan amalan terbaik bila mana kita berada di alam maya. Contoh so, mm -hmm. ini antara peranan cyber 999 lah yang memang kita memang kerap menerima Mm -hmm. laporan uh, dari pelbagai pihak termasuklah uh, netizen uh, di dalam uh, pada di masyarakat umum. Mm hmm. Baik itu dia Cyber 999. Siapa yang tak pernah um, apa kita sebut sebagai melaporkan sesuatu jadi kena uh, maksimalkan penggunaan Cyber 999 sebab memang ada respon team yang akan memberikan maklum balas. Ya yeah, memang kita ada. Yeah. Uh, saya mm -hmm. kalau sesiapa uh, mm -hmm. uh, contohnya menghadapi insiden cyber mm -hmm. dia boleh melaporkan kepada kami. Mm -hmm. Dia boleh e contohnya okay. uh, Cyber 999 99@cybersecurity.my cyber 99@cybersecurity.my -e at cybersecurity.my mm. atau dia juga boleh call hmm. uh, 1300 hmm. ya yeah, 1300 hmm. atau kalau uh, apa yang apa yang ada apps ya, dia boleh download kita ada cyber 99 apps, apps ya, mobile out. apps ya, free yep. uh, boleh download daripada uh, apa play store dan mm. sebagainya mm. Uh, jadi ada banyak saluran channel-channel ya, untuk kita melaporkan apa jua ...insiden hmm. yang kita lalui lah sebagai hmm. pengguna internet. Contoh insiden? Insiden banyak. Okay. normally ha. bila ada kes, uh, yeah. seseorang mengalami apa-apa kes, ha. uh, insiden kita panggil. Hmm. Eh. Uh, dia akan kita bahagikan kepada sembilan kategori. Sembilan kategori? Sembilan kategori. Hmm. Ada kategori yang kita panggil penipuan, hmm. uh, pencerobohan macam contohnya hacking, hmm. peguam sebagainya. Baik. Ada juga dalam bentuk dia panggil serangan malware, ransomware hmm. ataupun kita panggil kod-kod jahat, Betul. malware malicious code. Ada juga kategori yang kita panggil gangguan cyber mm -hmm. ya dan sebagainya ada ada sembilan kategori mm -hmm. mm -hmm. dan daripada kes-kes uh, uh, dan -kes, insiden yang diterima mm -hmm. di mana kes-kes yang kita anggap uh, melibatkan jenayah mm -hmm. maka kita akan laporkan dan panjangkan kepada pihak-pihak berkuasa Baik. sebab pusat cyber 999 dia mempunyai link ya, hubungan mm -hmm. dengan hampir kesemua pihak berkuasa eh ya, dalam hal-hal berkaitan tentang cyber jadi saya sarankan kepada sesiapa pun mm -hmm. ya boleh lapor free ya percuma jadi jika ada masalah tak tahu nak buat apa, ke mana nak pergi, Baik. jadi bolehlah melaporkan apa juga insiden yang pemeriksa alami kepada kami di pusat cyber sembilan di tadi lah satu tiga ratus lapan lapan dua sembilan sembilan boleh email juga cyber sembilan sembilan cyber security dot my Baik. Baik. malah boleh download mobile app boleh juga SMS kan lima belas lapan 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 highlightkan kita punya komplain dan sebagainya. Jadi hmm. kita sediakan pelbagai uh, saluran termasuk ...untuklah pergi secara fizikal. Cuma sekarang masa PKP ini kita hmm. tidak bolehlah... Ya ...sebab betul. kita terhad dari segi pergerakan hmm. kita. Okey, Ini kita paparkan juga Cyber 999... 99, ...dan boleh manfaatkanlah uh, apa yang telah pun tertulis di situ. Baik, uh, kita cuba masuk satu-satu... ...sebab tadi kata sembilan kategori. Hmm. Ya. Kita cuba sekejap satu-satu. Hmm. Uh, yang menarik perhatian uh, ramai berbicara... ...bila masuk fasa PKP adalah berita palsu. Mas, maklumlah di rumah, hmm. pagi sampai ke pagi duduk rumah... Yeah. ...mungkin tak tahu nak buat apa... ...mereka pun nak jadi yang pertama melaporkan. Dengar saja rumah terus... Yeah buat uh, typing, buat teks, uh, netizen ini sangat kreatif. Kadang-kadang mereka harapan daripada wartawan-wartawan yang sebenar. So berita palsu ni antara perkara-perkara yang sangat di, uh, ditekankan secara serius. Walaupun mungkin uh, soalan itu lebih terjerus kepada SKMM, tapi saya rasa Cyber Security Malaysia juga terkait dengan memberi pendedahan berita palsu. Ya kita memang ada hmm. berhubung uh, rapat dengan SKMM dan hmm. pelbagai pihak berkonsesi buat teriak. Hmm. Jadi uh, bila kita contohnya menerima laporan hmm. uh, berkaitan tentang berita palsu dan sebagainya, dia ada satu lagi kategori Sebut tadi lah content related content ya berkaitan related. Dengan kandungan. Ha, ha. Itu juga salah satu kategori. Hmm. Jadi bila apa-apa contohnya berita palsu hmm. uh, sebenarnya ini ada satu fenomena yang selalunya akan meningkat secara drastik. Okay. Disebabkan berlakunya krisis ataupun insiden yang besar. So. Macam contoh dalam kes sekarang kita ada COVID-19. So. Ya. Yeah, jadi menyebabkan uh, uh, disebabkan isu yang apa kata bukan hanya peringkat nasional tapi juga global. Jadi ramai yang satu dia nak tahu Uh, apakah perkembangan, progres dan sebagainya. Mm -hmm. Dan di sinilah menyebabkan dia akan mengambil banyak maklumat. Dia akan menerima maklumat sebab masa mm -hmm. itu juga orang sediakan dan berikan banyak maklumat sama ada email ke, uh, tele, apa, social media ke uh, dan macam-macam lagi lah source mm -hmm. of information. Yeah. Uh, di sinilah kita kena berhati-hati sebab uh, impak berita palsu ni sangatlah besar dari segi apa negatifnya ya kerana dia boleh apa orang kata menyebabkan isu-isu keselamatan mm -hmm. ya boleh merisaukan apa orang ramai ya dan juga menggugat kesejahteraan negara ya sebab benda-benda tak betul contoh macam kes covid sekarang ini kita dengar ada kata pengisytiharan darurat betul betul ya kita ada dengar kisah tentang ada orang kena tangkap dan saman dan sebagainya ya, kita dengar benda-benda yang uh, zon merah dan pelbagai lagi lah jadi menyebabkan masyarakat takut masyarakat risau masyarakat bimbang betul. jadi sebenarnya kita perlu berhati-hati pertama ya, memanglah kita ada tendensi menggunakan teknologi sebab sekarang kita duduk rumah mm. menggunakan teknologi mudah forward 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 <laughs> forward Ya kata tular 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 ya. Uh. Ya, uh, jadi disinilah kita sarankan berhati-hati pertama sekali uh -huh. kita kena pastikan maklumat itu sahih betul ya. Ya, jadi bila kita nak sahih itu maksudnya kita kena tengok dari sumber mana sebab mm. sekarang ni tidak semua apa yang ada dalam sosial media adalah benda yang betul. Ya. Jadi di sinilah kalau kita menerima semua yang ada se anggap sebagai benda benar, hmm. maka sebenarnya kita telah membantu atau menyokong ke arah penyebaran berita palsu. Jadi hmm. kita kena terima bila kita, bila kita terima, kita kena cek atau kesahihannya lah. dan antaranya ialah kita boleh rujuk kepada apa orang kata sos-sos atau sumber-sumber rasmi mm. dalam dalam yeah. web kerajaan betul. maupun contohnya di SKMM dia ada sebenarnya Dot .my punya portal betul, betul. jadi di situ akan menceritakan apakah realiti sebenarnya jangan kita sebarangan orang bagi kepada kita maklumat mm. dalam email ke dalam media sosial ke dan chat messenger dan sebagainya mm. kita terus tularkan dan sebagainya dan kita terima seadanya sebab dia sebenarnya kesannya adalah besar mm. jadi itu antara nasihat dan kita kena anggap bahawa kalau kita uh, apa sebarangan forward-forward dia akan seperti tadi lah menggugat kesejahteraan negara dan malah boleh diambil tindakan di bawah undang-undang hmm. hmm. oleh pihak-pihak berkuasa sebagai orang yang apa menyebarkan berita-berita yang tidak benar. Hmm. Yang itu yang kita lihat sekarang ni pihak PDRM, pihak SKMM telah mula menjalankan pelbagai siasatan dalam pelbagai akta. Uh, contohnya kalau undang-undang sivil -undang hmm. uh, kita lihat. Ada di bawah Akta Fitnah 1957. Hmm. Uh, kalau di bawah Undang-Undang Jenayah, hmm. uh, di bawah Section 499 dan Section 500, di bawah Kanun Keseksaan 1997. Jadi nak menunjukkan hmm. kalau kita uh, apa sebarangan uh, apa, uh, apa menularkan berita berita palsu, kita juga akan diambil tindakan. Sebab hmm, betul. itu kita perlu berhati-hati, ya uh, hmm. dalam uh, hal-hal dan hmm. menangani isu-isu berkaitan tentang uh, berita palsu. Baik. Pastikan. Cek kesazihan sekali. Cek kesazihan. Para penonton um, jangan tak tahu sebenarnya pihak cyber security ada satu uh, unit yang dikenali sebagai uh, digital forensic ataupun cyber CSI. Yang ni saya rasa anda kena dengar betul-betul sebab setiap apa yang kita ada dalam peranti kita sebenarnya ia boleh ditrace ataupun boleh kita ketahui dari mana rantaian dia.

dan hanya untuk membeli keluar asas. Tak payahlah berdaruh-daruh satu bas, satu lori nak pergi belinya sebab yang bayar pun seorang itu juga. Jangan duk bawa anak-anak nak. Lepas tu hampa jaga jaga hampa antara orang lain. Pakai mas. Tanah tu basuh dengan sanitizer tu. Kelik di rumah, mandi selalu, basuh baju selalu. duduk ya untuk-untuk ke rumah tu. Untuk kita juga. Lebih baik di rumah bersama keluarga. Tanggal ini ada tadi, anbana kudumat ini urutan selama ini. Police, polis, doktor, nurse, Askar yang bekerja untuk kita di... Uh, ...seitu yang apa Stay Home Stay Sick. Bicara naratif kembali keselamatan cyber isunya pada malam ini. Uh, Datuk Teknologis Dr. Haji Amiruddin Abdul Wahab, Ketua Pegawai Eksekutif Cyber Security Malaysia bersama kita. Tadi saya gantung soalan tentang uh, digital forensik. Bagaimana peranan cyber security dalam mencari bukti untuk dikemukakan di mahkamah dalam apa jua kes melibatkan digital? Okey, um, di Sabah Security Malaysia kita ada satu jabatan mm. jabatan Digital Forensik yang mm. merupakan uh, antara jabatan yang tertua lah di Sabah Security okay. Malaysia. Mm. Uh, dan kami ada makmal apa Digital Forensik mm. yang diiktiraf, uh, apa oleh American Society of Crime Lab Directors dan merupakan satu-satunya yang diiktiraf oleh S-Clab ni, s oh. lab, dia, di uh, Asia Pasifik. Mm. Uh, uh, S-Clab lah uh, juga adalah mm. badan yang Accredited FBI Lab. Oh. Jadi antara kepakaran kami dari segi uh, lab kami adalah yang mempunyai piawaian antarabangsa. Okay. Yeah. Uh, pada masa yang sama, uh, Sabis Timur Malaysia juga uh, bekerjasama rapat dengan pelbagai pihak buat kuasa. Contohnya dengan polis. Ya. Kita hmm. banyak bekerjasama dengan polis dalam hal-hal uh, kes-kes yang berkaitan tentang jenayah cyber. Hmm. Dan uh, kita uh, apa orang kata memberikan bantuan teknikal dalam extracting ataupun mengeluarkan bukti-bukti digital evidence. Bukti-bukti okay. ya, apa digital untuk keterangan dibawa ke paham mahkamah. Dan pakar-pakar uh, digital forensik cyber Security Malaysia diiktiraf uh, di bawah Criminal Procedure Code 399 ya, Kanun Kesiasaan 399 bagi expert witness in court. Okay. Satu-satunya organisasi, satunya pakar forensik yang diiktiraf di dalam negara di bawah akta undang-undang. Okay. Jadi ini menunjukkan apa kata kepentingan memastikan bahawa bukti-bukti ini boleh dibawa ke mahkamah mm -hmm. dan boleh diguna pakai sebagai satu bukti yang diterima mm -hmm. di mahkamah. Mm -hmm. Dan inilah cara dan kaedah kami dalam bekerjasama dengan pihak-pihak akak -pihak kuasa mm -hmm. membantu apa mereka menyiasat mm -hmm. dan membawa bukti, -bukti ...bukti yang hmm. untuk mereka bawa pendawaan... Hmm. Ha, kepada pesalah-pesalah tadi. Hmm. Yeah? Baik, baik. Dan soalan saya tadi uh, dari sudut peranti yang kita ada ni sejauh hmm. mana kita boleh simpan bahan-bahan dalam tu? Sebab kadang-kadang kan kita mudah oh kita forward tak apa. Aku forward seorang, patut aku delete, orang tak tahu. Sebenarnya <laughs> peranti kita ni sebenarnya yeah. boleh dijadikan yeah. pembuktian di mahkamah eh. Yeah. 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 Jadi dia sebenarnya berkaitan juga tentang teknologi digital forensik. Okay. Uh -huh. Digital forensik, macam saya kata tadi. Kalau di pihak kami eh kita uh -huh. boleh extract bukti yang dar daripada gadget-gadget okay. apa? Contohnya bila kita pergi dengan pihak polis kita uh -huh. akan uh, apa bila polis serahkan kepada kami laptop-laptop komputer uh -huh. uh, handphone, handphone dan sebagainya apa yang dibuat ialah pihak kami akan extract mengikut proses dan prosedur tadi bukti-bukti uh -huh. uh, sebagai uh, bukti uh, apa kata digital lah okay. untuk dibawa ke mahkamah mm -hmm apa yang nak dikaitkan dengan soalan syarie tadi mm -hmm. ialah menunjukkan bahawa adanya teknologi mm -hmm. yang boleh mengeluarkan semula apa-apa mm -hmm. yang ada di dalam fon sama ada yang mungkin Dipadam. ada ha? ataupun yang dah dipadamkan pun. Okey. Ya, ha, jadi kadang-kadang kita inilah kebanyakan masyarakat ya uh -oh. yang kita ada gadget, uh -oh. handphone ataupun komputer di pejabat dan di rumah dan sebagainya. Uh -oh. Ya contoh kalau komputer di uh, apa apa pejabat kadang-kadang uh -oh. selepas 3 tahun kita tukar komputer baru. Okey. Ya, kita tukar ya kita delete kan lepas tu kita hantar uh, kepada vendor ha -ha. Uh, dan kemudian kita dapat komputer baru heeh ha -ha. uh, kalau lah pihak vendor tu ya, dia mempunyai oh. uh, sistem digital forensik ya yang boleh extract dia boleh sebenarnya walaupun dah padam dia boleh extract balik oh. uh, segala bukti-bukti dia. Jadi ini, ini bukan hanya handphone bukan hanya komputer laptop tetapi juga handphone yang kadang-kadang macam kita lagi laju contohnya handphone kita ...sejak mungkin setahun dua tahun kita uh -huh. dah tukar telefon baru Betul. model yang lebih canggih versi ini versi jual itu dia kemudian kita ya, jual second uh -huh. hand kemudian kita uh, apa apa uh, dapatkan phone baru kan uh -huh. eh. tapi kita pun rasa okey cukup lah saya dah apa saya dah delete semua kan uh -huh. uh, walhal sebenarnya kalau sesua sebuah organisasi ya dekat uh, apa kedai-kedai itu, -kedai dia mempunyai sistem forensik sebenarnya dia boleh extract kembali gambar-gambar apa saja gambar-gambar bukti di sinilah kebocoran data berlaku gambar oh. ke file, dokumen dan sebagainya jadi sebenarnya di sini sama ada kita sedar atau tidak ya data-data tentang kita peribadi kita gambar kita boleh terbocor kepada pihak lain oh. yang kalau dia tidak bertanggungjawab membahayakan oh. diri kita oh. jadi di sinilah kita Perlu ada satu lagi kaedah uh -huh. kita panggil orang kata kita clean betul-betul yang sampai kita tak boleh kita clean betul-betul tu masuk mana? Ada panggil kita kita panggil sistem anti digital forensik Ah. Ah, kalau dalam secara ringkasnya sanitasi okay. atau apa sanitization punya exercise data sanitization uh -huh. jadi kita cadangkan contohnya sama ada contohnya bila kita beli komputer uh -huh. selepas 2-3 tahun kita nak tukar uh -huh. kita pergi dulu hantar ke apa cyber security machine kita ada satu pusat nama cyber security clinic ya, okay. yang boleh sanitize dia boleh clean kan digital anti apa kata, anti digital forensic oh. yang lepas tu kami pun tak boleh dah recover benda tu oh. ya? dan apa yang kami nak ceritakan ialah bahawa kita bimbang macam contohnya telefon komputer yang kebanyakan individu syarikat hantar balik ha -ha. untuk dapat versi yang baru yang itu dalam tu dah ada banyak data betul. yang mana kalau kita tak jaga betul-betul dan kalau pihak yang berkenaan dia tidak bertanggungjawab dan dia mempunyai kepakaran anti digital forensic system tu peralatan oh, dia sebagainya, ada maka balik. dia boleh keluarkan segala bukti-bukti hmm. itu hmm. yang kemudian boleh jadi backfire pada kita balik lah oh. Jadi di sinilah kepentingan dan kita di Cyber Security Malaysia ada satu uh, uh, apa jabatan kita bagi hmm cyber security clinic okay. di mana kita boleh sanitize ataupun sanitasi semua data tu dengan menggunakan sistem ni yang mana selepas tu kami punya tim pun memang tak boleh Tak oh, boleh. Oh ya, jadi yang tadi kita panggil konsep data recovery okey ya kita recover data uh -huh. tapi ada satu lagi konsep kita anti digital forensik uh -huh. iaitu sanitization sanitasi. Ya, di mana ini akan dengan betul, betul lah kalau kita dah ada laptop kita phone kita yang kita dah nak tukar ke apa uh -huh. maka uh, dia betul-betul kita lah, dia. Uh -huh bersihkan mm -hmm. sampai kita pun tak mm -hmm. boleh. Jadi ini antara uh, apa saranan saya lah mm -hmm. kan mm -hmm. uh, kalau sebelum ni tak tahu baik, jadi baik. saya sarankan uh, apa bolehlah sanitize dulu sanitasi dulu mm -hmm. uh, laptop atau phone Solo yang kita jual, beli eh? sebelum kita jual ke ah. nak trade off dan sebagainya dan kami di Cyber Security Malaysia ah. melalui uh, Cyber Security Clinic Baik. ya kita boleh buat benda ni ah. dan ini in, in, sebenarnya berdasarkan teknologi kita ah. ya, dan kita sangat uh, apa uh, di, uh, dipercayai kerana kita align Baik. Baik. Uh, sejajar dengan international process tadi Baik. Baik. sebab Baik. kita punya apa My Cyber Security Clinic hmm. dan Digital Forensic Lab kita hmm. adalah uh, apa makmal hmm. yang apa orang kata terikat hmm. mengikut piawaian proses penyelidikan hmm. yang dibawa ASTM rapat hmm. tadi yang memang strict. Baik baik. Ya hmm. dalam penjagaan apa orang kata keselamatan data. Baik. Terkait dengan apa yang Datuk kongsikan. Saya ada soalan tambahan sebab katanya penjenayah ni dia sentiasa setapak ataupun selangkah di hadapan kita. Kalau ada sistem yang boleh sanitize balik semua data dan kita tak boleh trace balik data asal, apa yang akan berlaku kalau mereka buat jenayah, mereka sanitize dan, dan pihak saya pun tak boleh nak yang itu itulah betul <laughs> saya kata tadi itu kekurangannya bila, pula lah. Uh, it, itulah kita kata kita perlu benar-benar istilah bila sebut teknologi uh, uh, ni uh, uh, kata uh, pedang dua sisi double edged sword ada benda baik ada tak boleh ada yang tidak baik. Okay. Nak tak nak macam contohnya kita sebut tadi digital forensik dan uh, juga uh. digital, digital forensik sistem dia tu membolehkan kita membantu pihak berkuasa untuk keluarkan evidence evidence mm -hmm. yang kemudian boleh diguna pakai oleh pihak kuasa untuk membuat pendakwaan betul, contohnya. Betul, betul. Eh, tetapi kita juga isu-isu <laughs> tadi ya uh, uh. keselamatan data kita. Yeah. maka kita perlu sanitize uh, uh. maka kita perlu mengguna ke teknologi anti-digital forensik okay. yang lepas itu siapa pun tak boleh termasuk kami betul. jadi kalaulah mereka ada bukti-bukti itu dan kalau mereka mempunyai yes. kebakaran itu dah, maka mereka juga boleh mm -hmm. apa orang kata, uh, memadamkan bukti-bukti mm -hmm. digital okay. jadi ini oh. antara cabaran yeah, yeah. tapi inilah aspeknya bila, uh, bila sebut tentang penyiasatan di alam digital sekarang betul, dia betul. tidaklah straight forward mm -hmm. uh, seperti mana mungkin uh, dia memerlukan kepakaran teknikal mm -hmm. dan disinilah kami Cyber Security Malaysia mm -hmm. sebuah uh, agensi di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia yang Baik lah uh, actually sejak 1997 eh, dah 23 hmm. tahun 24 tahun dah hmm. kami berada uh, uh, di pesada membantu hmm. tapi kami banyak di belakang sebab hmm. kami ni technical jadi hmm. back end hmm. Hmm. kami membantu hampir kesemuanya dari segi bank negara SPRM hmm. apa uh, SKMM PDRM dapat hmm. dan pelbagai untuk membantu mereka dalam penyiasatan sebab sekarang ni banyak kes-kes Uh, jenayah dah mula menuju kepada jenayah cyber. Malah kalau di pihak PDRM mm -mm. yang menguruskan hal-hal berkaitan tentang jenayah cyber ini adalah mm -mm. JSJK, Jabatan mm -mm. Siasatan Jenayah Komersial. Komersial. Yeah? Uh, dan berdasarkan kami punya perbincangan, mm -mm. Uh, interaksi secara tidak rasmi, mm -mm. yang yeah, mereka dapati sekarang kes-kes di JSJK ini mm -mm. dah boleh kurang lebih kurang 70% adalah berkaitan tentang jenayah cyber. 70%. 100%. Hampirlah layar lingkungan itulah. Oh. Uh, nak menunjukkan sekarang ni jenayah cyber sudah mula meningkat oh. dan mula nak mengganti jenayah Sibar. tradisional komersial lah, ya, bukannya jenayah seumur tapi jenayah uh. dalam konteks uh, era sekarang ini, era digital jadi ini antara cabaran-cabaran yang kita perlu faham dan kita ketahui bila menyentuh tentang uh, keselamatan cyber. Wih, oh, bertambah gerun eh, bila dengar sebab itulah kalau nak tukar telefon katanya jangan jual, kalau boleh simpan buat kenangan begitu itulah sebab kalau jual kita tak tahu dengan siapa ataupun boleh anti anti yang yeah. uh, Datuk boleh. sebut tadi okey um, saya nak masuk balik uh, terkait dengan PKP perintah kawalan uh, pergerakan ini I ini dari sudut skemanya sebab seingat saya bila Tan Sri Muhyiddin Perdana Menteri umumkan saja package sangat ekonomi berbilion ringgit yang boleh memanfaatkan ramai orang dan dan itu juga 2 3 jam lepas tu terus ada skema-skema yang menggunakan ya banyak aplikasi untuk kutip data-data mungkin kita nak tahu jugalah daripada data-data yang dikutip tu sebenarnya apa yang mereka boleh buat dan juga apa uh. sebenarnya kesan kepada masyarakat. Hai, pada suruh rakyat Malaysia anda duduk di rumah, stay safe, biar kami yang bekerja. Anda duduk di rumah, biar kami yang Anda duduk di rumah, biar kami yang bekerja. Anda duduk di rumah, biar kami yang bekerja. Anda, duduk di rumah. Biar kami yang bekerja. anda duduk Biar kami bekerja. Jangan keluar rumah. Jangan ingkar arahan. Jaga diri masing-masing. Be safe. Eh? Anda duduk di rumah. Biar kami yang bekerja. Anda duduk di rumah. Biarkan kami yang bekerja. Anda duduk di rumah. Biar kami yang bekerja. Sampaikan maklumat pada anda. Anda duduk di rumah. Just stay at home. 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 谢谢。 Pelajar, pelajar yang tidak ada akses pada internet hmm. tapi dapat akses ke TV. Apa yang kita usahakan bersama Kementerian Komunikasi dan Multimedia okay. ya mm -hmm. dengan RTM sekali ya mm -hmm. kita akan adakan sesi 2 jam TV TV pendidikan okay. ya yang menekankan kepada pelajar-pelajar yang berada di sekolah di peringkat di tingkatan yang ada peperiksaan mm -hmm. ya jadi untuk memberi ruang kepada pelajar-pelajar yang tak ada akses pada internet mm -hmm. tapi dapat akses ke TV okay. ini okay. akan bermula pada minggu hadapan terima kasih kepada KKM dan RTM mm -hmm. kerana bekerjasama dengan kami dan uh, pertamanya kita akan mulakan 2 jam sehari. Okay. Uh, bermula daripada hari Isnin ini mm -hmm. di OK channel. Oh, yeah, di OK, OK channel, di TV OK. Mm -hmm. Ya. Yeah. So, itu merupakan satu pendekatan yang terus diambil mm -hmm. oleh uh, Kementerian Pendidikan dalam memastikan mm -hmm. kita berikan seluas mungkin ruang betul, untuk pelajar-pelajar, mm -hmm. untuk guru-guru uh, uh, dan ibu mm -hmm. bapa Isu keselamatan cyber antara topik perbincangan kita dalam bicara naratif pada malam ini kita masih lagi bersama Datuk Teknologis Dr. Haji Amiruddin Abdul Wahab Ketua Pegawai Eksekutif Cyber Security Malaysia. Uh, tadi seronok cerita tentang bagaimana uh, digital forensik ini dilakukan oleh Cyber Security Malaysia. Baik, kita nak beralih kepada isu scammer, hacker uh, sepanjang tempoh PKP ini. Kadang-kadang uh, penting juga untuk kita beri uh, beri ilmu ini sebab kita tak nak uh, contohnya mereka yang berada di luar bandar. Kadang-kadang mereka excited nak dapat ...apa saja peruntukan yang dibuat oleh kerajaan. Tapi kalau saluran itu dichannelkan kepada pihak skema, ...maka apa sebenarnya kesan kepada mereka? Okey, terima kasih Syaril. Hmm. Kita lihat uh, bila berlaku uh, krisis seperti COVID-19. Hmm. Jadi banyaklah maklumat-maklumat dan bahasa, kita juga contohnya baru ni ...kerajaan uh, umumkan tentang prihatin dan sebagainya. Betul. Dan kita lihat pada masa yang sama muncullah page-page ataupun mesej-mesej hmm. ataupun website ke yang apa yang berkaitan yang meminta pelbagai maklumat. Okay. Di sinilah kita kena berhati-hati. Masa saya sebut tadi lah kita kena cek sama ada dia sahih atau tidak. Okay. Perlulah yang betul-betul daripada sumber asalnya. Jangan daripada sebarangan. Yang sebab tujuannya ialah mereka nak dapatkan kalau pihak scammer ni, tujuannya ialah mereka nak kumpulkan dan dapatkan data-data kita. Okay. Dan data-data kita ni, data-data peribadi kita ni termasuk data-data kewangan dan sebagainya. Sangat penting penting untuk mereka. Okay. Ya, kenapa penting? Uh -huh. Sebab mereka boleh buat macam-macam tentang dengan gunakan data itu. Okay. Ya, pertama dengan data yang dia dapat, walaupun basic, mm -hmm. ya, kemudian mereka boleh gunakan data asas ni untuk akses lebih banyak data maklumat tambahan hmm. tentang kita. Ya. Dan kemudian dia boleh juga gunakan untuk akses akaun-akaun kita menggunakan kaedah teknik phishing sebab dia dah ada dah maklumat-maklumat peribadi kita. Hmm. Ha, dan itu yang kita bimbang. Jadi akhirnya kita akan menjadi mangsa kepada scammer ini. Hmm. Ataupun satu lagi yang kita bimbang ialah mereka uh, apa boleh menyamar sebagai apa pengguna dan menyalahgunakan data-data untuk membiayai kes-kes jenayah. Dia kata kita lah so, Ini kata curian identiti. Okay. dia curi data-data kita dia kata dia adalah kita. Ya. Eh? dia menggunakan data-data kita dan dia melakukan jenayah-jenayah jadi kitalah pula yang kena nanti ya yang lebih juga satu lagi kita dengan data-data peribadi yang kita ada dia boleh gunakan untuk contohnya membeli barangan-barangan dan bayar bil dan sebagainya kitalah yang kena sebab dia dah ada akses data-data maklumat peribadi benda tu kadang-kadang orang yang memang scammer ni kerja-kerja dia dia memang ada link-link dan kepakaran untuk Uh, apa menjadikan kita pula jadi mangsa. Jadi sebab itulah kita kena berhati-hati dan lebih kerana tu dia boleh memasukkan dokumen oh. ya, dan dan, uh, dan kemudiannya untuk tujuan tertentu dan kemudian mengaitkan kita pula dengan kes-kes jenayah, kes-kes urutan, uh, uh, pinjaman kewangan dan sebagainya. Hmm. Jadi dengan itu, data ni adalah sesuatu yang sangat apa orang kata penting untuk kita lindungi hmm. dan kita tidak boleh beri sebarangan ya, uh, kecuali pihak yang betul-betul perlu untuk tujuan tertentu. Malah dalam konteks kita, kita ada uh, personal data act, data Akta Pelindungan Data Peribadi 2010 uh, di bawah Jabatan Pelindungan Data Peribadi ya. di mana kalau sesuatu data diminta oleh pihak-pihak syarikat dan mana-mana, contohnya kita boleh bagi dia, dia, kita kena faham ada terms dia di mana untuk itu saja dan mungkin dia dah selesai menggunakan data itu, patutnya dia hapuskan. Ya. Tapi kalau kita tidak memahami kepentingan perkara itu ya menyebabkan takut kemudahan orang menggunakan data-data itu, dia mungkin boleh jual ke dan sebagainya dan ini akan menyebabkan di black kita baliklah sebab kita bimbang kes-kes tadi boleh digunakan oleh pihak pihak jenayah cyber, scammer dan sebagainya untuk kepentingan mereka yang kemudinya yang jadi mangsa ialah kita. Wonderso brandingnya senang saja kan macam mereka hanya minta nama IC nombor telefon nombor bank itu empat basic asas lah uh, tapi dengan empat itu mereka boleh masuk-masuk yeah, yeah, masuk. Yeah, oh. benda itu kadang-kadang boleh dikaitkan sebab apa-apa oh. apa pun semua sentralis balik kepada benda-benda itu betul ya, sebab itulah kita kena berhati-hati dengan berkongsi maklumat peribadi kita mm, mm, kepada mm, siapa dan mm, untuk mm, apa mm, mm. baik uh, itu kalau menjurus kepada PKP dari, dari sudut keseluruhannya bagaimana uh, Datuk melihat dari tahun ke tahun kita menangani isu-isu jenayah cyber sebab kalau saya tengok 2019 agak meningkat berbanding 2018 terhadap banyak kes jenayah cyber uh, jenayah cyber macam saya kata tadi dia pelbagai kita ada macam contoh di cyber security Malaysia tadi saya sebut kita ada 9 kategori ada yang bersifat jenayah ada yang bukan jenayah tapi dalam kalau kita tengok pada tahun 2018 kita ada dalam 10,699 insiden yang dilaporkan kepada kita di MySearch Cyber 999 tapi pada tahun lepas 2019 telah meningkat kepada 10,772 insiden dan yang lebih membimbangkan ialah dalam sembilan kategori itu kategori penipuan adalah kategori yang paling tinggi dah beberapa tahun cuma pada tahun lepas 2019 dia meningkat mendadak meningkat mendadak uh, di mana kalau sebelum ini uh, apa uh, insiden uh, penipuan yang kita terima uh, uh, adalah dalam lingkungan 40 ke uh, 40% lah uh, 40% plus-plus ya -plus, uh, uh, daripada keseluruhan insiden tadi yang kita terima tadi tetapi pada tahun lepas dia naik mendadak kepada mm. 72% daripada keseluruhan insiden oh. yang kita terima. Tinggi. Jadi ini menunjukkan ada satu kecenderungan uh -huh. ke arah penipuan di dalam talian. Okay. Ya dan inilah antara isu-isu uh, yang uh, kita sebagai netizen, pengguna right. internet dan sebagainya mm. kena berhati-hati mm. dan berwaspada. Mm. Ya selain daripada saya kata di penipuan mm. kita dalam konteks di Sabah Sekit Malaysia contohnya pada tahun lepas kita ada juga beberapa kategori lain antaranya pencerobohan. Mm. Pencerobohan ni macam penggodam man itu kita hmm. kategori itu juga meningkat hmm. ya. Kalau penipuan kita ada dalam 3821 insiden pada tahun lepas, uh, a pencerobohan yang kedua dalam 2011 insiden, a uh, kod berbahaya dalam 814, hmm. uh, dan uh, gangguan cyber uh, dalam 560 insiden. Hmm. ini antara uh, apa kata top 4 lah kategori hmm. yang kita terima. Saya mungkin nak highlight juga selain daripada isu-isu penipuan yang kita sebut yang tadi, hmm. uh, isu yang saya agak lihat men agak uh, unik sikit okay. uh, kali ini untuk yang berjumpa tentang gangguan cyber okay. uh, gangguan cyber pada tahun 2018 kita uh -huh. menerima yang khusus gangguan cyber uh -huh. uh, uh, ada pada period ataupun Uh, waktu antara Januari hingga Mac 2018 kita menerima 47 insiden menyentuh tentang gangguan apa berkaitan tentang apa gangguan cyber. Okay. Tapi pada Januari hingga, uh, hingga uh, itu, itu 2019 uh -huh. uh, pada uh, apa ini uh, pada 2019 kemudian uh -huh. dia naik kepada 83 kes. Pada tahun ni? Yes. Oh, eh. Uh, eh uh, itu, itu pada tahun 2019 19, untuk okay. tahun ini uh -huh. saya uh, saya nak highlightkan isu yang saya ada uh berbual tentang the type of gangguan cyber yang juga meningkat. Contohnya pada uh, bulan uh, ini uh, kita tengok pada Januari 2020 okay. kita menerima dalam empat insiden yang gangguan cyber yang berbentuk unsur apa sexual. Oh. Gangguan seksual dalam bentuk di uh, cyber. Okay. Uh, Februari Uh, kita terima dalam 6 insiden. Itu okay. untuk period sebulan-sebulan. Okay. Tetapi lingkungan 18 hingga 30 Mac, um, itu 2 PKP. dalam 2 minggu ini, okay. masa PKP huh? kita menerima 7 insiden oh. yang menyentuh tentang uh, apa, apa, gangguan sexual. cyber yang ada kaitan dengan seksual. Ini oh. membimbangkan. Saya ada bersembang uh, sebelum ini uh, hmm. dengan uh, pengurusi SKMM. Okay. Uh, dia, dia dia ada sebut juga kalau dapat di-highlightkan. Uh -huh. Dia kata, semasa PKP ini, dia dapati berdasarkan akan uh, apa uh, apa uh, apa kajian ataupun bukan kajian maksudnya input Terdata, yang dia dapat dia, sumber dia dapat, uh -huh. dia, dapat, dia dapat dia dapat terdapat satu spike yang tinggi ketika PKP ini di Malaysia akses kepada laman-laman seksual pornografi ini oh sangat membimbangkan dan ini yang kita lihat ada potensi membawa kepada kes-kes gangguan cyber oh. yang berbentuk seperti ini ya jadi ini kita haraplah kita harap uh, apa netizen uh, janganlah uh, melayari ya uh, hmm. kepada benda-benda dan satu hmm. lagi kita pun sedang ni memerlukan apa capacity network yang betul, uh, betul betul jadi bila kita duduk uh, layari benda lain pula tak bawa jadi uh -huh. ini antara isu-isu jadi sebenarnya baik. bila sebut tentang alam cyber, pelbagai hmm. betul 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 ya sebut, content related hmm. ya kita ada satu lagi kategori ya hmm. yang saya uh, content related yang sebut tadi lah berita palsu hmm. apa fitnah hmm. dan sebagainya hmm. ini antara isu. isu Jadi kita nasihatkanlah kepada netizen bila mana mereka berada di alam maya, ya hatilah Dia ada benda baik dan ada benda buruk di dalam alam maya ni, digital ni. Ya, kita kenalah berwaspada dan lengkapkan at least kurang-kurangnya ilmu asas ya sebagai pengguna. Ya, manakala bagi apa apa syarikat juga memastikan apa teknologi yang diberikan kepada warga mereka, staf mereka ketika inilah sekarang contohnya work from home ini, diguna pakai dengan cara yang betul ya dan selamat. Baik, saya nak tambah work from home sebab bila yang akalulah bila buat dari rumah ramai yang buat meeting secara Zoom, secara video call, secara macam-macam caralah sebenarnya dan bila saya baca ada satu dua artikel sebelum ini saya ingat siapa yang tulis tapi disebut dengan jelas kena hati-hati dalam pada kita bermesyuarat secara digital. Bimbang takut orang ketiga dapat akses dan dengar apa yang kita mesyuaratkan walaupun ia disebut sebagai tutup dalam kalangan kelompok kita saja. Ya, benar. Bila uh -oh. kita work from home, uh -oh. jadi banyaklah apa kata kerja-kerja kita buat uh, dari rumah. Mm -hmm. uh, dan uh, mm -hmm. maka di sini kita lihat ada peningkatan penggunaan contohnya uh, meeting online mm -hmm. punya platform. Betul, eh? betul. Online meeting punya platformlah mm -hmm. yang ada pelbagai jenis lah kan. Mm -hmm. uh, dan sebenarnya uh, uh, berdasarkan uh, beberapa kajian dan uh, input dan apa uh, laporan uh, memang ada kelemahan-kelemahan oh eh uh, ah um, um, kata dan segi amung um, kata yang boleh dieksploit hmm. ya oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab ya okay. yeah, kita panggil dalam bahasa Inggeris term kita teknik man in the middle hmm. mungkin dia boleh intip akses kepada yeah. perbualan oh. uh, dan menyebabkan berlakunya kebocoran data dan sebagainya hmm -mm. jadi kita sarankan supaya uh, kalaulah sesuatu yang agak sulit hmm -mm. uh, kita kena pastikan platform tu yang betul-betul secure lah ya, selamat lah contoh cabinet meeting aa, jadi peringkat kat perhosesan lah, tingginya lah. kalau kalau terde level itu, mungkin perlu meeting lah perhosesan kadang-kadang tu aa. online ni sebab kita uh, menggunakan platform tersebut ada beberapa aspek kelemahan yang perlu diperhatikan mm. satu platform tu sendiri mm -hmm. ya yeah? online meeting platform tu mungkin lemah betul. vulnerable yang membuat, boleh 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 dieksploit oleh penjenayah cyber. kedua rangkaian network tu sendiri network betul. yang diakses oh yeah? contohnya kalau ka public wifi Aa, kalau kita lah. guna access baik itu kita sarankan jangan guna public access contohnya kalau benda-benda yang sensitif kan betul. dia boleh di man in the middle ni hmm. ya orang tengah ni dia boleh access and apa apa uh, network tu betul, dan betul. kemudian juga mungkin dari segi hardware itu sendiri hardware software perkakasan tu mungkin device yang kita gunakan komputer ke apa ke kan dia dah being infected ataupun oh. dijangkiti dengan malware atau kod jahat jadi ini je juga aspek aspek kelemahan yang ada dalam sistem yang menyebabkan mungkin boleh berlaku kebucaraan. Jadi, saya sarankan kita buat perbandingan. Kita boleh dapat, boleh rujuk, tanya pihak kita pun ada ada di info and mm -hmm. cybersecurity.my mm -hmm. ya, kalau apa-apa uh, nak dapatkan nasihat uh, mengenai aspek-aspek teknikal dan sebagainya. Mm -hmm. Cuma, kita kata, bukanlah kita kata tolak terus, tidak. Mm -hmm. yeah. ya, kita tahu bahawa kita perlu mengambil kira aspek-aspek keselamatan. -aspek dan kita boleh buat meeting online menggunakan pelbagai platform. Mm -hmm. Tapi, kalau yang bersifat orang kata betul-betul rahsia besar duninya kan yang ramai memang rahsia yang perlu tak boleh setakat online maka kalau kita perlu jumpa fizikal dengan cara ialah Uh, dengan kebenaran yang uh, apa mm. diberikan oleh pihak yang kaitan lah, bukan mm. Tetapi mm. kalau conversation biasa mm. uh, yang yang tidak adalah ada, uh, <tuh>... sensitif, <tuh> uh, uh. tak, tak, tak ada masalah lah. Cuma uh, uh. kita berhati-hati jangan kita kongsikan banyak sangat maklumat peribadi kita bila mm. kita contohnya nak masuk <tuh> register untuk dapatkan platform <tuh> tu dan sebagainya. Betul, betul, betul. Jadi ini demi uh, bukan maksudnya saya katakan tadi teknologi ini adalah benda, benda, macam pedang dua sisi. Dia betul. ada benda baik dan ada yang tidak baik. Nak tak nak kita kena balancekan ya jadi kita boleh sarankanlah contohnya kalau untuk peng, apa pengguna memastikan uh, yang selamat yang mungkin uh, apa ada sistem aplikasi yang ada encryption ke contohnya kalau bank, untuk developer pula mereka ada buat secure coding uh, secure coding ataupun pengkodan selamat ataupun secure assessment maksudnya penilaian uh, keselamatan terhadap platform tu dan sebagainya dan juga mengamalkan security best practices hmm. yang amalan terbaik dalam security keselamatan jadi ini hmm. antara benda-benda yang uh, perlu disedari uh, perlu difahami saya bukan kata jangan pakai saya sendiri pun pakai tapi kalau benda-benda yang biasa yang tidaklah motor sensitif national security ya, tak ada masalah benda-benda yang biasa-biasa tetapi yang kita bimbang kalau kita nak menggunakan platform itu untuk benda-benda yang ada perkongsian yang sensitif maka di, tidaklah digalakkan sangat. Kecuali kalau kita nak juga pakai, maka carilah yang betul-betul selamat, yang secure, yang telah melalui ciri-ciri yang saya kata tadi. Kena ada perbandingan. Betul, betul. Jadi, uh, itulah uh, hmm. saranan dan advice yang apa, hmm. boleh saya kongsikan. Nak cari yang betul-betul selamat itu kadang-kadang, kita pun tak tahu juga kalau barang fizikal, kita tahu lah yeah. buatan siapa daripada yeah. mana. Tapi kalau apps ni kadang-kadang uh. sangat <laughs> macam cendawan tubuh. Kadang-kadang kita main guna je. Akhirnya data kita terdedah. Yeah. Oh, Benda-benda macam ni. <laughs> Okey. Uh, sekejap je masa duduk sembang-sembang. Cuma dalam tempoh PKP ni ya, uh, bagi saya uh, ibu bapa pun kadang-kadang mereka nak galakkan anak-anak kita guna gadget, guna peranti uh, meeting tu di peringkat kita yang bekerja. Yeah. Tapi di peringkat remaja, di peringkat anak-anak kita, mereka aktif juga di media sosial dan kadang-kadang mereka pun tak tersengaja ter, ter uh, bagi kata laluan, ter terdedah uh, data-data sebegini. Contohnya di peringkat remaja ke bawah, apa kita kena beri perhatian. Dan di sinilah kita ha, ha. kita ada di Cyber Security Malaysia. Ada hmm. bagi tips-tips and advice hmm. saya, sajang, uh, saya saya cadangkan hmm. uh, boleh layari kita yes. punya portal eh right. www.cybersafe.my. Ada banyak tips eh hmm. dan nasihat hmm. uh, uh, bukan hanya untuk anak-anak termasuk juga uh, dari segi ibu bapa ya, eh, parent eh. Ini dia kita tunjuk ni tips yeah. masa perintah kawalan tindakan uh, uh, remaja. Uh, jadi uh. antaranya kita kena kawal lah, hmm. ya. Kalau kita nak bagi anak-anak kita gunakan hmm. contohnya boleh tetapi tapi janganlah kita pakai siang malam. Dia patutnya ada had dia. Betul, betul. Dia ada juga sebagai contoh anak-anak kita pun. Dia sebenarnya sekolah. Jadi dia ada assignment yang dia kena buat, tugasan yang dia kena buat, Patutnya dia buatlah. Mm -hmm. Bila ada satu masa yang lain pula dia dia menggunakannya mm -hmm. uh, apa gadget tersebut untuk tujuan-tujuan yang uh, berkaitan. Jadi mm -hmm. kita kena kawal dan kita kena perhatikan mm -hmm. uh, uh, penggunaan uh, gadget tersebutlah. Baik, dan baik. di sinilah Pusat Kebajikan Extreme Malaysia Melalui tip-tips kita mm -hmm. uh, uh, memberikan saranan-saranan yang boleh diguna pakai mm -hmm. dan untuk uh, untuk uh, oleh ibu bapa, untuk mm -hmm. remaja, untuk anak-anak dan sebagainya. Dan kalau nak dapat detail lagi ada di portal kita www.cybersafe.my. Baik. Ya. Baik dan guna juga internet secara berhemah itu sangat ya, penting. Ya, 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 beretika uh... dan berhemah. Anda duduk selalu tengok Facebook, YouTube, apalah sangatnya malam ni saya nak jemput tuan-tuan perempuan go to Cyber Security Malaysia website, anda akan teruja dengan data-data yang ada. Uh, saya tengok-tengok, wow, memang hebat sebenarnya. Ada tim yang menyediakan grafik, info yang sangat senang untuk kita faham. Tahniah kepada Cyber Security Malaysia. Okay, uh, last note kepada semua, uh, terutamanya bagaimana mereka nak berhubung dengan Cyber Security Malaysia. Uh, okay, terima kasih, Syarul. Uh, seperti yang saya nyatakan tadi, mm -hmm. kita ada pusat bantuan Cyber999. Mm -hmm. jika saudara-saudari ada apa terlalui apa-apa insiden uh, di Alam Maya uh, dan tidak tahu apa yang nak dibuat uh, ke mana nak dilaporkan right. bolehlah laporkan kepada kami di pusat Cyber999 tadi melalui email ya, iaitu uh, cyber999 itu cyber999 at cybersecurity.my ataupun call di 13882.999 uh, juga boleh download free ya di Play Store dan sebagainya uh, apa mobile app cyber999.my free. Right. Di situlah insyaAllah kita sebagai agensi teknikal uh, keseluruhan cyber di bawah uh, Kementerian Komunikasi dan Multimedia akan cuba memberikan bantuan uh, untuk uh, apa segi -apa analisis teknikal, khidmat nasihat dan sebagainya untuk uh, memudahkan dan membantu pengguna-pengguna uh, internet semua. Dan uh, stay safe uh, uh, duduk di rumah. Okey, baik. Terima kasih banyak Datuk Teknologis Dr. Haji Amiruddin Wahab, Ketua Pegawai Eksekutif Cyber Security Malaysia. Banyak ilmu yang kita dapat hari ini, jaga diri kita secara fizikal dan juga jaga diri kita di alam maya. Itu yang sangat-sangat penting uh, supaya kita tidak dedahkan data peribadi kita dan akhirnya kita tidak dedahkan diri kita kepada penjenayah cyber. Baik, terima kasih banyak Datuk. Ya, sama. InsyaAllah banyak terima ilmu terima yang kita terima dapat. Terima, terima, terima kasih banyak. banyak. Keselamatan cyber, sama-sama kita jaga. Esok insyaAllah kita akan, uh, neratif akan kembali dan esok uh, tetamu malam esok. Kalau saya tak salah, Tan Sri Anwar Musa, Menteri Wilayah Pusatuan, banyak juga input-input penting yang akan dikongsikan esok. Jadi terus bersama kami di Bicara Naratif, saluran berita RTM dan TV1. Saya Syarif Sirahudin, Assalamualaikum.